Beralih ke saingan Liga Hoki Malaysia 2018 yang membuka tirainya hari ini. Tenaga Nasional Berhad TNB berpegang teguh dengan prinsip hanya menggunakan pemain tempatan bagi membarisi kedua-dua pasukannya, TNB dan TNB Thunderbolt. Wartawan Zamri Suharani ada laporannya. Tegas Ketua Pegawai Korporat TNB Datuk Wira Roslan Abdul Rahman, prinsip itu sejajar dengan hasrat TNB untuk melahirkan lebih ramai bakat tempatan dalam arena hoki negara. Ini terbukti dalam saingan tahun ini, TNB diperkuat 6 pemain muda dari TNB Thunderbolt selain 2 pemain import tempatan iaitu Firhan Ahsyari dan Tengku Ahmad Tajuddin. Macam saya kata tapak semayan, macam tim Thunderbolt kita saya ibaratkan sebagai tapak semayan untuk punca-punca ataupun prospek-prospek menjadi ahli-ahli pasukan atau pemain-pemain pasukan senior satu masa nanti. Selain itu, kejayaan pasukan TNB Thunderbolt naik dari Division 1 ke Liga Perdana juga sangat membanggakan. Namun, Datuk Wira Roslan tetap memberikan sasaran realistik 3 terbaik tahun ini selepas menduduki tempat keempat musim lalu. Datuk Wira ditemui media selepas majlis memperkenalkan barisan pemain TNB dan TNB Thunderbolt bagi musim 2018 di Ibu Negara. Setiap pasukan dibarisi 20 pemain, TNB kekal dibimbing jurulatih Nur Saiful Zaini manakala TNB Thunderbolt di bawah kendalian Muhammad Amin. Dan buat tahun kedua berturut-turut, TNB menjadi penaja utama Liga Hoki Malaysia dengan tajaan berjumlah RM4 juta. Datuk Wira Roslan turut menyarankan supaya pasukan negeri menyertai Liga Hoki Malaysia. Selain merancakkan saingan Liga, ia juga dapat mencungkil lebih banyak bakat baru. Ini kita dah buktikan dengan program Thunderbolt kita. Ya. Thunderbolt di sekolah, kita bawa naik ke peringkat pasukan kebangsaan. Something yang kita rasa boleh dilaksanakan juga di peringkat kebangsaan. Lah. Dalam Liga Hoki Malaysia 2018, hanya ada 2 pasukan negeri bermain di Liga Perdana iaitu Terengganu, manakala Kedah dalam Division 1. Saranan Datuk Wira Roslan mendapat reaksi positif daripada Timbalan Presiden Persatuan Hoki Malaysia, Dr. S. Shamala. Dan memang struktur negara kita saya rasa sangat berorientasikan kepada pembangunan sukan negeri dan mungkin kita boleh guna idea cadangan yang baik ini untuk tahun depan supaya kita boleh lihat kepada penambahbaikan kepada penambahan bilangan tim dalam liga kita. Sementara itu dalam perlawanan pembukaan Liga Hoki Malaysia 2018 petang tadi, TNB menewaskan Maybank 2-1 menerusi penalty shooter. TNB turun menentang Maybank di Padang 2 Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil. Suku pertama, TNB bermula garang dengan serangan bertali arus ke kubu Maybank. Namun beberapa serangan berbahaya berjaya dipatahkan penjaga gol, Muhammad Zaini Matruris. Pada suku kedua, TNB akhirnya berjaya memecah kebuntuan pada minit ke-19 menerusi penalti yang disempurnakan Muhammad Syahril Sabah. Namun kegembiraan TNB tidak lama apabila Maybank menyamakan kedudukan menerusi Muhammad Zulhamizan Awang Abbas pada minit ke-42. Kedudukan satu sama kekal hingga tamat perlawanan dan pemenang terpaksa ditentukan menerusi penalty shooter yang memihak kepada TNB dengan 2 gol berbalas 1. Sekaligus melayakkan TNB ke suku akhir.